bunuh orang. Apa khabar Roma? Musa sini. Okey, video kali ni dia lain sikit. Kenapa dia lain? Korang boleh tengok benda ni. Tada! Ni Musa dapat daripada member Musa. Dia punya PC lah. Dia bagi Musa suruh kritik. Tapi bukanlah semata-matanya kritik. Dia suruh repair sebenarnya, sebab tak boleh nak on dia punya PC. Tapi sekarang ni jom Musa nak kritik sikit dengan dia punya PC ni. Okey, sekarang ni kita tengok overall. Cantik. Gila, pakai open air punya casing. Tengok. Cantik. Benda open air ni problemnya satu je. Itu paling Musa malas tengok tu. Korang tengok sikit, korang nampak apa? Habuk. Udah pakai open air, rajin lah sikit. Dah kalau jangan jadi malas. Dia kalau malas pakai je close casing balik. Maksudnya tak payahlah open air kan. Ini habuk. Kadang-kadang ni bukanlah nak cakap habuk ni apa kan. Sebab kadang-kadang dia punya masalah dia ni, kadang tengok dekat dia punya kenapa dia tak boleh on ni, dekat RAM dia. Kan dia dah terbogel macam tu kan. Kadang-kadang habuk masuk ke apa. Kadang-kadang sebabkan tu dia punya motherboard rosak. Yelah, sebab kalau tak nak kena repair lah, nak kena tengok semua kan. Lepas tu dia ni seorang editor. Tapi itulah, tengok RAM dia, ada 2 slot je. Kata editor PC dah sempoi ni, mahal ni, open ni. Tengok, ukur kan. Tengok, 2 je dia pakai. Selalunya editor ni dia akan full slot lah, sebab dia multitask kan. Lepas tu dia punya GPU ni, kalau member Musa kan, ini member lah, tak nak dia pakai GTX, pakai ni sekarang punya RTX. Baru start. Kau ingat member Musa je. Jangan terasa. Okey, yang lain semua untuk kabel ni, kalau Musa macam nak kritik jugalah. Ni sebenarnya boleh kemas lagi, boleh tolak lagi ke belakang, bagi kemas cantik. Ini terkeluar ni. Ni boleh ejah ni. Paling style sekali, tengok ni paling style. Ini dia dah pakai satu. Logik dia bawa keluar ni lagi. Nampak ni. Apa ke benda ni? Sorok lah belakang. Dia tak pakai, tak payahlah sorok belakang ni. Sorok belakang buat apa? Tengok tak kemas. Itu je lah. Yang lain semua nak kritik, tak ada nak kritik apa sangat dah pun, sebab semua cantik. Okey, sekarang ni dah habis masa untuk Musa kritik. Jom Musa tunjuk sikit kenapa bahagian RAM dia tu rosak. Ni sebab Musa dah check dah apa problem dia kan. Tengok tengok dia bunyi tik. Dia kebiasaannya kalau bunyi tek, maksudnya ada problem dekat bahagian motherboard. So simpelnya kita check je dulu bahagian yang senang untuk kita check. Benda yang senang check adalah RAM lah. Kita cabut RAM, kita cucuk satu-satu. So Musa dah check dah. Bila Musa cucuk satu, dia okey je. Tapi bila Musa cucuk lagi satu, dia bunyi tek. So Musa cabut balik, Musa try satu persatu slot dia. So dekat sini dia punya 2 slot dekat ujung ni dia problem. Sebab apa, memang nak kena check dalam lah, nak kena buka semua kan. Tapi itu tak adalah Musa tunjuk kan. Sebab member Musa ni kata, dia kata tak apalah, dia kata dia nak tukar je terus. Orang banyak duit, lain cerita lah kan. Dia kata dia malas fikir, sebab dia pun nak buat kerja, dia editor kan, dia nak cepat. So jom Musa tunjuk satu persatu barang yang nak tukar. Lepas tu kan Musa kata tadi Musa ada kritik tu, dia dah termakan kritik Musa. So dia kata tambah je lah RAM, lepas tu tukar lah GPU baru. Seronok dia sembang orang ada duit ni. Okey, sekarang ni ini yang barang pertama. Ini yang memang penting lah. Dia memang nak suruh tukar je. Dia kata tak apalah, bajet apa yang dia ada sekarang, dia nak yang ini. So kita pakai Gigabyte B550M DS3H. Okey, kenapa pakai ni? Sebab dia punya original pun memang pakai Ryzen. Ni pun kenalah Ryzen, tak boleh lah Intel. Okey, tada! Okey, untuk RAM
Musa still ambil sama macam dia punya. Musa dah tengok dah dia punya speed dengan dia punya model. So kita pakai XPG D41, 8GB untuk satu RAM. Dia punya speed 3200 MHz. Ini lepas kritik tadi, tu dia kata tukar je lah. Tukar je lah. Pakai sama juga brand dia pakailah. Dia pakai Zotac Gaming. Musa tukar Zotac Gaming juga. Pakai RTX 3060. Okey, sekarang ni korang dah tengok semua barang tadi yang Musa tunjuk nak upgrade dan nak tukar. Ni Musa akan buka semua barang-barang komponen PC member Musa ni. Musa akan buat time lapse. Jom kita tengok. Enjoy. Okey, sekarang ni korang boleh tengok Musa dah buka dah semua ni. Motherboard dia. Tengok sikit, kita tunjuk sikit. Okay, motherboard dia semua, dia punya GPU tu semua. Tu je lah. Kita buka apa yang nak ditukar saja. Jangan buka semua. Jenuh kan nak macam. Okey. Ya. Okey, korang dah tengok kan time lapse yang Musa buat tadi untuk PC ni. Okey, PC ni untuk GPU semua korang tengok daripada awal dia vertical. Tapi ini Musa tukar balik horizontal sebab member Musa kata buat je lah normal balik, senang untuk dia cuci semua kan, dia nak jaga elok-elok semua. Ni pun Musa dah bersihkan sikit, habuk semua dah TikTok lah kan, semua dah bersih sikit. Ini untuk wiring bawah ni memang akan nampak lah, sebab kalau yang vertical tadi dia tersorok belakang. Ini dah nampak ni Musa tambah sikit stripe ni untuk ikat wire ni semua. Tu lain tak ada apa. Yang ini dia ada tambah ni apa wifi dengan bluetooth. Ini dia minta add on lah sebab dia perlukan bluetooth dengan wifi. Lepas tu ini tengok ni dah cantik dah penuh. Untuk yang lain-lain semua tu semua sama je sebab dia punya original lah. Tapi
motherboard dia jadi kecil sikit. Kalau tak dia punya original ATX, ni M-ATX kan, dia kecil sikit. Sebab dia based on dia punya budget lah. Sebab dia kata memang dia nak tukar GPU dia, bagi RTX, motherboard dia kurangkan sikit lah. So dia kecilkan sikit lah. Tapi still mantap juga B550. Okay, jom kita tengok hasil dia. Okay. Tu ada dengar IO AIO. Okay. Itu punya tek tu, kira settle lah, tak adalah tek menyakitkan hati. Okay. Kalau korang suka video macam ni, leave a like, subscribe dan share video ni. Korang juga boleh follow Instagram kita orang. Kalau korang suka video yang macam ni, yang Musa boleh kritik-kritik ni, korang like banyak-banyak sikit, share. So nanti Musa boleh buat konten macam ni lagi. Sampai sini saja video kali ni. Jumpa korang di video seterusnya.